hajat dan menjadikan kita di antara hamba-hamba yang bertakwa, amin ya rabbal alamin. Maka kita telah masuk di dalam surah Al-Ma'idah dan kita telah sampai masih di dalam ayat yang kedua daripada surah Al-Ma'idah. Maka pada pengajian kita yang lepas, kita membicarakan tentang ayat ini. Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan mereka-mereka yang beriman untuk melaksanakan perintahnya dan meninggalkan larangannya, dan tidak menghalalkan apa yang diharamkan dan mengharamkan apa yang dihalalkan. Dan Allah Subhanahu Wa Taala juga membicarakan tentang pengharaman seseorang itu melakukan kezaliman kepada orang lain dan tidak melaksanakan keadilan. Dan jangan disebabkan kebencian kita kepada satu kaum, kita tidak berlaku adil dan kita menzalimi orang yang kita tidak menyukai. Ini adalah sikit sebanyak apa yang kita membicarakan pada minggu yang lepas daripada ayat yang pertama daripada surah Al-Ma'idah. Jadi kita akan meneruskan daripada mana kita berhenti. Maka pada ayat ini yang kedua, kita telah sampai ini kepada bahagian firman Allah Subhanahu Wa Taala, fa'udzu billahi minasyaitonir rajim, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Ayat ini biasa kita dengar, biasa dibaca di khutbah, sebab ayat ini dia mengandungi prinsip yang penting dalam agama kita. Kita ada satu istilah yang mengatakan at-ta'awun. Sebab ayat ini Allah mengatakan wa ta'awanu. Ta'awanu. Ini dalam bahasa Arab ini kita mengatakan dia adalah fi'il khumasi, yakni 5 huruf. Ta'awanu asal daripada perkataan ta'awana. Jadi kalau dia 4 huruf dia awana, 5 huruf ta'awana. Jadi fi'il ini dia membawa makna perkongsian dalam sesuatu perbuatan ataupun pekerjaan. Jadi mungkin saya terangkan sedikit dalam segi bahasa. Kalau kita mengatakan misalan ta'awana ar-rijalu, maksudnya lelaki-lelaki itu melakukan ta'awun. Apa maksudnya? Maksudnya yang menolong dan ditolong, kedua-duanya yang melaksanakan perbuatan dan dilaksanakan ke atas mereka perbuatan. Jadi mereka yang melaksanakan dan dilaksanakan kepada dalam masa yang sama. Boleh kita faham insya-Allah? Kadang-kadang bila kita ada kata kerja, dia menunjukkan yang melakukan pekerjaan dan dilakukan pekerjaan ke atasnya adalah perkara yang sama. Berbeza dengan kata kerja yang lain. Sebagai misal, kalau dalam bahasa Melayu kita mengatakan misalannya, Ahmad membantu Hasan. Ahmad membantu Hasan. Siapa dia punya apa? Yang melakukan perbuatan ini? Ahmad membantu Hasan. Ahmad si pelaku. Siapa yang dibantu? Hasan. Jadi ini yang saya maksudkan tadi. Jadi bila kita ada kata kerja, kita ada pelaku dan dilakukan ke atasnya. Nampak tak? Akan tetapi bila kita menggunakan fi'il ini, tafa'ala atau ta'awana, si pelaku melakukan perbuatan, dalam masa yang sama si pelaku adalah yang dilakukan ke atasnya. Jadi bila kita mengatakan ta'awana, maksudnya mereka saling membantu antara satu dengan yang lain. Boleh kita faham insya-Allah? Ya, ini satu kata kerja tetapi yang melakukan dan dilakukan kedua-duanya termasuk di dalam pekerjaan ini.
Jadi ini adalah daripada makna wazan ini, ta'awana. Bila Allah mengatakan wa ta'awanu, ini adalah fi'il amr, perintah, ta'awanu. Maksudnya Allah memerintahkan kita untuk membantu satu dengan yang lain. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita untuk kita membantu satu dengan yang lain. Jadi kalau saya memberikan misalan ta'awana Hasanun Ahmada, yakni Hasan dengan Ahmad ta'awan. Pada zahirnya kita lihat Ahmad si pelaku, tetapi sebenarnya Ahmad adalah si pelaku. Dalam masa yang sama Ahmad juga dibantu, dan yang dia membantu juga adalah yang melakukan bantuan terhadapnya. Yakni maksudnya ta'awana, mereka kongsi pekerjaan tersebut. Ini dalam bahasa Arab kita panggil al-musyarakah. Yakni dia membawa makna musyarakah. Musyarakah maksudnya perkongsian pekerjaan. Boleh faham insya-Allah ya. Jadi pagi-pagi kita, ini adalah sarapan kita pagi-pagi, bahasa Arab. Biasa kalau kita dekat kelas kita punya pengajian 2 minggu, pelajar-pelajar bila kena macam ini, ada yang terus tak nak datang. Mengatakan kenapa lah kita nak kena belajar ni semua? Susah. Tapi adakah susah? Tak susah ya. Jadi bahasa Arab ni mudah. InsyaAllah nanti kita buka kelas bahasa Arab insyaAllah. Untuk hajar-hajar sini. Ada exam. Bahasa Arab nak kena ada exam. Subhanallah, tak ada exam, orang tak ulang kaji. Ya, tapi masalahnya kat Singapura terus lari terus. Tak datang exam. Tak datang exam terus, tak lihat terus, syahid. Syahid dunia dan akhirat. Mungkin kat akhirat kita jumpa. Tapi bahasa Arab ini penting ya. Jadi kita nak faham ini Al-Quran ini, subhanallah, ada ayat-ayat yang kita nak kena faham bahasanya. Sebab kalau tak susah kita nak menikmati dia punya makna. Itu sebab mungkin saya terangkan lagi satu ayat ni, misalnya. Ini ayat yang penting juga. Kita dalam perkataan dalam Al-Quran Allah mengatakan waqatilu fi sabilillah. Banyak orang salah faham ini ayat ini. Baik-baik musuh-musuh Islam, apa dia mengatakan? Dia mengatakan Islam adalah agama yang memerintahkan penganutnya membunuh orang yang musyrik. Dalam ayat yang lain Allah mengatakan waqatilul musyrikina. Qatilu. Jadi kalau kita tak faham bahasa Arab, macam mana kita terjemahkan? Yang ni Allah mengatakan bunuhlah orang yang tidak beriman. Oh, ini masalah ini. Tetapi perkataannya bukan. Perkataannya adalah qatilu. Qatilu apa maksudnya? Di sini membawa makna musyarakah. Maksudnya bila kita ada perkataan qatala, yang melakukan pembunuhan, dia juga yang dibunuh. Sebab dia sedang melakukan perlawanan. Jadi apabila kita berada dalam medan pertempuran, satu pihak nak membunuh pihak yang lain nak membunuh pihak yang lain. Jadi mereka saling berlawanan antara satu dengan yang lain. Nampak tak? Jadi maksudnya dalam Islam, bila kita ada negeri Islam, kalau ada orang musuh datang nak membunuh orang Islam, maka Allah mewajibkan kita mempertahankan, betul ke tidak? Mempertahankan negeri dengan apa? Melawan mereka. Jadi Allah mengatakan waqatilu. Jadi maksudnya apabila ada pemusuhan mendatang, kita nak kena menjaganya. Kita nak kena repel. Dalam bahasa Inggeris kita panggil repel. Jadi ini adalah cara kita memahami ayat Al-Quran. Sebab kalau tak, musuh Islam dia pemainkan terjemahan. Kita pergi internet hari ini, macam-macam terjemahan kat sana, dia mempemainkan terjemahan. Nampak tak? Tapi kalau kita faham ini, maksud ini, kita faham keindahan ini Al-Quranul Karim. Jadi kita balik kepada ayat ini. Allah mengatakan wa ta'awanu, hendaklah kamu menolong satu dengan yang lain. Atas apa? Allah mengatakan hendaklah kamu menolong satu dengan yang lain atas kebaikan. Pertama sekali atas kebaikan. Perkataan bir ini, dia adalah segala bentuk kebaikan. Allah mengatakan bantulah antara satu dengan yang lain di antara kamu. Maksudnya kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, saya membantu yang lain membantu saya. Ini maksudnya atas kebaikan. Kalau kita lihat benda ini benda yang baik,
dia mendatangkan kebaikan bukan saja bagi orang Islam tapi bagi masyarakat, bagi binatang-binatang sebagai misal, maka Al-Quran memerintahkan kita untuk kita menghulurkan bantuan apa yang kita mampu. Jadi lihat keindahan agama kita. Agama kita memerintahkan kita membantu satu dengan yang lain. Mungkin ada orang memahami, oh ini hanya bagi orang Islam. Tak, dia adalah umum. Kalau ada orang yang bukan Islam sebagai misal, dia nak melakukan kebaikan, kita bantu dia. Sebab ada orang yang bukan Islam melakukan banyak kebaikan. Mungkin sebahagian daripada mereka, kebaikan yang mereka melakukan lebih banyak daripada kebaikan yang dilakukan oleh orang Islam. Ini kita lihat hatta di Singapura, betul ke tidak? Hatta di Singapura kita lihat ini ada orang yang bukan Islam membina hospital, membina rumah anak yatim dan sebagainya, membantu dan sebagainya. Jadi ini adalah kebaikan. Membantu anak yatim kebaikan, membantu orang miskin kebaikan, membantu orang yang tidak upaya, ini kebaikan. Maka Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan, hendaklah kamu bantu satu dengan yang lain atas yang ini kebaikan. Ini adalah perkara yang pertama. Kebaikan yang ini maksudnya yang umum. Apa saja perkara yang mendatangkan kebaikan selagi mana dia tidak bercanggah dengan agama. Sebab sesuatu yang bercanggah dengan nama bukan kebaikan. Sesuatu yang bercanggah dengan agama Islam bukan yang ini kebaikan. Walaupun pada zahirnya manusia menyangkakan kebaikan. Ada juga benda yang manusia menyangkakan kebaikan tapi dia bukan yang ini kebaikan. Ada manusia misalnya dia mengatakan apa salahnya ini golongan ini LGBT ni, kesian mereka, kita nak kena ada kecintaan yang terhadap mereka. Biarkanlah yang ni apa yang mereka nak buat. Pada zahirnya, oh ini macam bagus pula. Yang ni maksudnya yang ni berlapang dada, ini orang Melayu mengatakan. Tetapi Al-Quran ini mengatakan ini adalah perbuatan yang maksiat. Betul ke tidak? Yang mendatangkan balak, yang mendatangkan kemarahan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini tidak termasuk kebaikan. Tetapi kalau sekiranya sesuatu perkara itu kebaikan dalam Islam, maka ini yang kita diperintahkan. Allah mengatakan wa ta'awalu 'alal birri wat taqwa. Perkara yang kedua adalah ketakwaan. Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kita melaksanakan kebaikan, dan Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kita bertolong satu dengan yang lain untuk menghidupkan ketakwaan. Dan Nabi SAW dalam hadisnya mengatakan at-taqwa hahuna. At-taqwa hahuna. Ini semalam Habib Abdullah Al-Mihdar di haul ni Habib Salim, dia membicarakan tentang perkara ini. Yang ini berkenaan dengan ketakwaan. Sebab daripada pesanan yang ni Habib Salim Al-Syatri selalu dia sentiasa menasihatkan kita semua agar bertakwa kepada Allah di mana kita berada. Kita ada hadis Nabi SAW sebagai misal. Nabi mengatakan ittaqullah haitsu ma kunta. Daripada nasihat Nabi SAW, bertakwalah kamu kepada Allah di mana saja kamu berada. Sama ada kamu berada dalam negeri ataupun luar negeri, sama ada bersendirian ataupun di depan khalaik ramai. Kita harap ini kita tak jadi macam manusia depan orang Masya Allah macam malaikat. Tetapi bila kita seorangan ini di rumah, jadi macam sebaliknya. Itu yang kita tak nak, insya-Allah. Mudah-mudahan Allah SWT memberikan kepada kita taufik ini, insya-Allah. Sebahagian ini para aulia, mereka berdoa, mereka mengatakan, ya Allah, jadikanlah zahirku lebih baik daripada batinku. Yang ini maksudnya apa yang diperlihat daripada zahirku mencerminkan apa yang di dalam hatiku. Sebab mereka takut ini sifat nifaq. Orang munafik apa yang mereka buat? Mereka menzahirkan sesuatu yang bukan pada batin mereka. Mereka menzahirkan keislaman tetapi mereka benci kepada Islam. Mereka menzahirkan iman tapi mereka menyembunyikan kekufuran. Ini juga ada hadis Nabi SAW, Zul Wajhain, orang yang bermuka dua. Di hadapan ini orang Islam, Masya Allah, yakni dia menzahirkan ketakwaan kepada Allah. Tetapi yakni di belakang yakni jadi benda yang lain. Jadi ketakwaan ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala adalah sifat dalam seorang hamba yang mana dia
melaksanakan perintah Allah zahir dan batin, dan meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan sentiasa dalam keadaan meyakini Allah sedang melihat. Ini adalah daripada definisi ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah memerintahkan kita untuk kita bantu satu dengan yang lain untuk kita menghidupkan sifat ini. Bagaimana kita nak menghidupkan sifat ketakwaan dalam diri kita? Bagaimana kita nak menghidupkan sifat yang mana dengannya kita dapat melaksanakan perintah Allah dan meninggalkan larangan Allah, dengan kita menghidupkan keimanan dan keyakinan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini memerlukan kepada ta'awun, dia memerlukan kepada bantu antara satu dengan yang lain. Itu sebab hidup berjemaah ini penting. Ulama kita menasihatkan jangan jadi seorang diri, jangan sentiasa berseorangan. Kenapa? Sebab berseorang ni ada bahayanya. Syaitan ini nak menyesatkan manusia. Dia tengok manusia ni sentiasa seorang. Oh, senang baginya. Nah, ibarat apa? Ibarat ini serigala bila dia lihat satu kambing, dia mengatakan tak ada masalah, anytime. Tapi kalau dia lihat depan dia 100 kambing, serigala ni pun dia pandai kan? Takkan dia nak pergi serbu gitu, dia pun tahu. Jadi kita diajar ini dalam Islam kepentingan berjemaah. Dan berjemaah ini mesti kita saling membantu antara satu dengan yang lain atas keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Itu sebab digalakkan kita mengadakan majlis-majlis zikir. Digalakkan kita mengadakan majlis-majlis ilmu. Kalau tak, hati kita mati. Betul ke tidak? Kalau kita tidak ada pergi ke masjid misalnya, tidak ada solat di masjid, ataupun tidak menghadiri kelas, tidak menghadiri majlis-majlis zikir ataupun majlis-majlis ilmu, apa kita nak buat? Jadi lama-kelamaan ini hati kita boleh mati. Sebab ini roh kita ini tidak mendapatkan makanannya. Seperti mana jasad kita memerlukan kepada makanan minum, roh kita memerlukan kepada keimanan, memerlukan kepada ilmu untuk hidup. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita kemudahan, insya-Allah. Jadi daripada maksud kita menghadiri kelas, mempelajari Al-Quran, tafsir seperti kelas ini, maksudnya adalah bagaimana kita nak menghidupkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita belajar ayat-ayat Al-Quran dan kita mengharapkan Allah memberikan kepada kita hidayah. Setelah kita memahaminya, bagaimana kita nak mengamalkannya. Betul ke tidak? Sebab mempelajari tafsir ini maksudnya adalah bagaimana kita nak mengamalkan Al-Quran. Bukan setakat kita memahami sahaja, tetapi bagaimana kita nak menghidupkan makna. Hari ini kita belajar ayat ini sebagai misal. Allah mengatakan wa ta'awanu 'alal bir. Kita keluar daripada Masjid Khalid, kita lihat apa kebaikan yang ada di luar sana. Bagaimana kita nak mendapatkan bahagian kita daripada pahala daripada kebaikan yang dilaksanakan di luar. Kita lihat kepada keadaan diri kita misalnya, apa kebaikan yang kita boleh melakukan kepada ahli keluarga kita. Apakah kebaikan kita boleh melakukan kepada adik-beradik kita, kepada ibu bapa kita sebagai misal, kepada anak-anak kita. Jadi ini adalah cara kita mengamalkan Al-Quranul Karim. Maka Allah akan memberikan kepada kita hidayah. Ulama kita seperti Syekh Ibn Raslan, dia mengatakan dalam kitab Zubat, apa dia mengatakan? Dia mengatakan fa'mal walau bil ushri kaz zakati. Dia mengatakan beramallah kamu dengan ilmu yang kamu mempelajari walaupun 1/10. Masya-Allah, 1/10. Yani misalnya kita belajar 100%, dia mengatakan wa'mal bil ilmi walau bil ushri kaz zakati. Dia mengatakan beramallah kamu dengan ilmu yang kamu mempelajari walaupun 1/10 seperti kamu bayar zakat. Ini zakat tanaman, sebab zakat tanaman 10%. Kat Singapura tak ada orang yang bayar zakat tanaman ya. Kita selalu 2.5%, tapi zakat tanaman dia lebih sikit. Dia 10%. Jadi kalau kita tanam padi sampai yang ini kepada nisab, kita nak kena keluarkan 10%. Kalau kita punya harvest 1 tan, 100 kilo zakat. 100 kilo kita zakat. Jadi dia mengatakan beramallah kamu dengan ilmu yang kamu
Mempelajari walaupun 1/10, seperti kamu mengeluarkan zakat tanaman. Apa akibatnya? Dia mengatakan takhruj bin nuri minaz-zulumati. Yani Allah akan memberikan cahaya yang mana dengannya kita dapat mengeluarkan diri kita daripada kegelapan kesesatan kepada cahaya iman. Ini adalah dia punya apa? Dia punya prinsip. Walaupun 1/10. Jadi hari ini bila kita belajar ayat ini, kita cuba yang ini mengamalkan. Bila kita mengamalkan, apa yang kita akan dapat? Kita akan dapatkan nur, cahaya daripada Allah. Cahaya, apa maksud dengan cahaya? Maksudnya hidayah. Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita hidayah apabila kita mempelajari dan memahami dan mengamalkan apa yang kita mempelajari. Walaupun 1/10. Bagaimana kalau satu orang mengamalkan 10/10? Masya Allah, dia akan mendapatkan yakni cahaya yang luar biasa. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memudahkan, insya-Allah. Jadi balik ini kepada ketakwaan seperti mana Imam Ghazali juga mengatakan, dia adalah daya dalam seorang mukmin untuk melaksanakan perintah Allah dan meninggalkan larangannya. Dan sentiasa berada dalam keadaan muraqabah. yakni Allah sedang melihat saya. Allah sedang melihat saya. Apa yang kita melakukan, Allah sedang melihat saya. Dulu kita lihat ini sebahagian jemaah di Singapura misalnya, mereka mengamalkan Allahun Naziri, Allahun Naziri. Apa maksud Allahun Naziri? Yang ini mereka training mereka nak ingatkan diri mereka, Allah sedang melihat saya, Allah sedang melihat saya. Yang ini Allah melihat kita pada tiap-tiap masa dan keadaan. Tapi kesedaran itu bagaimana kita nak hidupkan? Yang dalam hati kita sentiasa Allah sedang melihat, Allah sedang melihat apa yang saya melakukan. Ini dalam Islam kita panggil apa? Muraqabah. Muraqabah maksudnya seseorang itu sentiasa apa? Meyakini Allah sedang melihatnya. Ini adalah daripada zikrullah. Daripada cara yang ini kita membersihkan jiwa dan roh adalah dengan kita sentiasa mengingatkan diri kita, Allah sedang melihat, Allah sedang melihat saya. Jadi bagaimana kita nak bantu satu dengan yang lain atas makna-makna ini, atas ketakwaan kepada Allah. Maka dengan ini kita harus memikirkan bagaimana kita dapat membantu diri kita dan membantu ahli keluarga kita dan masyarakat kita dalam menghidupkan keimanan kepada Allah dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Daripada caranya adalah dengan kita melaksanakan dakwah, dengan kita mengajak manusia kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan kita menyebarkan ajaran-ajaran Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan kita mengamalkan sunnah, dan kita menghidupkan masjid-masjid kita dan menghidupkan majlis-majlis ilmu, majlis-majlis zikir. Ini semua adalah majlis-majlis yang akan mendatangkan keridaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi bila saya membicarakan tentang majlis, teringat majlis malam ini. Malam ini pun kita ada kebetulan kita ada majlis. Ini juga adalah daripada makna wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Kita ada tetamu daripada Yaman, yakni Habib Abdullah Al-Mihdar. Maka juga kita akan memperkenankan guru kepada guru kita, iaitu Habib Muhammad Al-Haddar. Ini seorang yang ulama daripada Yaman. Daripada maksud kita mengadakan peringatan-peringatan ini untuk membangkitkan semangat, agar kita sama-sama dapat membangkitkan semangat dan dapat memperbaharui keazaman kepada Allah, supaya kita dapat mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala bersama. Ini adalah ta'awun, betul ke tidak? Membantu satu dengan yang lain untuk mendapatkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita berdoa agar Allah memberikan kepada kita taufik ini, insya-Allah. Lebih-lebih lagi pada zaman yang kita tinggal hari ini, kita memerlukan kepada kesatuan. Kita memerlukan kepada bantu-membantu. Kita tidak mampu untuk nak selalu bersengketa. Hari ini kita lihat umat Islam ini banyak sangat persengketaan. Ini masalah. Yang ini maki hamun yang ini, yang ini maki hamun yang ini. Lepas itu yang ini mengkafirkan yang ini, yang ini mengkafirkan ini. Dan sebagainya. Banyak yang berlaku perpecahan, banyak yang berlaku kita mengatakan benci-membenci dan sebagainya. Kita berdoa agar Allah selamatkan kita daripada musibah ini. Tapi ini berlaku. Ini berlaku. Akhir zaman kita lihat banyak sangat berlaku.
Tetapi bagaimana kita nak mendapatkan keredaan Allah Subhanahu Wa Taala? Ini jalan. Jadi apa saja peluang yang kita dapat, insya-Allah kita menghidupkan, insya-Allah. Dan kita bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala atas dosa kita yang lepas. Mungkin kita dulu silap. Ada perkara-perkara yang kita melakukan salah. Tetapi hari ini kita nak fikirkan bagaimana kita nak belajar daripada kita punya mistake. Ada orang pula dia selalu belenggu dengan kesalahannya. Oh, dulu saya telah melakukan ini, saya telah melakukan ini, saya telah melakukan ini. Memang ini kita telah melakukan apa yang kita telah melakukan. Perkara yang lepas ini, cara kita mendapatkan manfaat adalah dengan kita merenungkan kembali. Okey, saya melakukan kesilapan sebelum ini. Tetapi apakah kesilapan saya yang saya dapat pelajari supaya saya tidak buat pada masa yang akan datang? Betul ke tidak? Sebab kita semua melakukan kesilapan. Tetapi bagaimana kita nak belajar daripada kesilapan kita, dan supaya kita tidak mengulanginya pada masa yang akan datang. Ini cara kita improvise kita punya diri. Hatta orang yang bukan Islam membicarakan tentang perkara ini kan. Apa mereka mengatakan, don't worry about your mistake. Tapi what is important is that you learn from your mistake. Ada pepatah dalam bahasa Inggeris dalam ini, saya tak ingat. Apa? The importance of learning kan dari from kita punya, daripada kita punya mistake. Itu cara yang kita dapat yang ini maju, yang ini ke hadapan. Jadi insya-Allah kita meletakkan keazaman dalam majlis yang barakah ini. Kita berazam dan kita memasangkan niat insya-Allah agar kita dapat menghidupkan prinsip ini, prinsip ta'awun. Yakni kita bantu satu dengan yang lain atas kebaikan dan bantu satu dengan yang lain atas ketakwaan, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Allah membersihkan hati kita daripada segala sifat hasad, segala sifat dengki kepada mana-mana manusia. Kita berdoa agar Allah Subhanahu Wa Taala mensucikan hati-hati kita dan memberikan kepada kita nur, hidayah, memberikan kepada kita taufik ini insya-Allah, amin ya rabbal alamin. Selepas itu Allah mengatakan wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Janganlah kamu bantu dengan satu dengan yang lain atas dosa. Janganlah kamu bantu antara satu dengan yang lain atas yakni melakukan dosa. Ini yang kita tak nak. Ini mendatangkan masalah dan musibah di dunia dan akhirat. Musibah di dunia, musibah di akhirat. Kalau kita duduk ini dengan orang asyik mengumpat, misalnya jamaah yang ini mengumpat, kita tahu ini adalah jamaah. Kalau kita duduk bersama mereka, tak boleh habis daripada awal yang ini sampai yang ini ke akhir. Berbual tentang fulan bin fulan dan fulan bin fulan dan fulan bin fulan. Jadi apabila kita meletakkan diri kita dalam majlis-majlis seperti ini mendatangkan bala. Sebab ini dosa daripada awal majlis sampai akhir majlis. Dia punya dosa yang ini berjalan pada taximeter, tak berhenti. Kita pula bantu pula, kita pula masuk api-apikan lagi. Memang betul apa yang lagi mereka syok. Betul ke tidak? Jadi ini adalah perbuatan yang mendatangkan kemurkaan yang Allah Subhanahu Taala. Jadi apa kita nak buat zaman sekarang, kalau kita berhadapan dengan keadaan seperti ini, lebih afdal kita elakkan. Tapi kalau orang mengatakan kita anti sosial, kata tak apa ya. Kalau kita tidak menghadiri majlis-majlis ini maksiat, orang mengatakan kita anti sosial, maka kita nak kena bersabar. Apa nak buat? Betul ke tidak? Daripada kita melakukan dosa, kita bersabar yang ini atas cacian yang ini manusia. Sebahagian orang kena yang ini ujian seperti ini. Dia nak campur dengan orang, nak tapi yang ini dilihat banyak maksiat. Tapi bila berseorangan pun salah. Jadi zaman sekarang kadang-kadang cakap salah, tak cakap pun salah. Ada orang duduk kat rumah pun kena caci juga, padahal dia tak buat apa-apa, kesian. Nampak tak zaman sekarang? Jadi kita nak kena banyak bersabar. Tetapi yang paling penting adalah kita jaga diri kita daripada dosa. Kalau orang mengumpat kita dapat pahala. Betul ke tidak? Ini dalam Islam, kalau satu orang itu orang yang mengumpat dia, orang yang fitnah dia dan sebagainya, dan dia bersabar, Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan dosanya dan mengangkat darajatnya dan memberikan pahala yang ini kepadanya, pahala atas kesabarannya. Tetapi bagi orang yang mengumpat, ini masalah. Dia akan menanggung dosanya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala
menjaga kita insya-Allah daripada segala jenis dosa dan memberikan kepada kita keselamatan insya-Allah di dunia dan keselamatan di akhirat. Maka di sini Allah mengatakan jangan kamu bantu dengan yang lain atas dosa. Jadi saya hanya memberikan misal mengumpat, tapi banyak lagi jenis dosa di luar sana kan. Dosa menzalimi orang, misalnya ada orang yang ini dia bantu satu dengan yang lain untuk menzalimi orang lain ataupun untuk sabotaj ini orang lain. Ada sebagian orang nak bunuh pula ini orang lain dan sebagainya. Maka ini semua adalah perbuatan-perbuatan kita menjauhkan diri kita daripadanya. Janganlah kamu menolong satu dengan yang lain alal ismi wal udwan, atas ini melakukan dosa. Wal udwan ini maksudnya apa? Kalau dalam bahasa kita panggil ini apa? Pemusuhan. Allah mengatakan janganlah kamu membantu atas pemusuhan. Ini juga adalah perkara yang kita nak kena berjaga-jaga. Sebab kita masyarakat kita lihat ramai orang bermusuhan antara satu dengan yang lain. Betul ke tidak? Kita lihat pemusuhan berlaku antara adik-beradik. Pemusuhan berlaku di antara keluarga dengan keluarga. Pemusuhan ini berlaku antara kawan dengan kawan. Pemusuhan ini berlaku antara pekerja dengan pekerja dan sebagainya. Jadi apabila kita berhadapan dengan keadaan-keadaan seperti ini, kita nak kena fikir supaya kita tidak terjebak dalam pemusuhan mereka pula. Kita nak kena jaga diri kita. Sebab ini kalau kita salah silap, kita termasuk ini dalam masalah mereka. Bila kita masuk ini dalam masalah mereka, kita takut kita pula yang ini menjadi sebab apa? Kita semarakkan yang ini pemusuhan. Jadi ini adalah perkara yang Allah Subhanahu Wa Taala melarang kita. Sebab ini adalah perkara-perkara yang akan menghindar kita mendapatkan keridaan Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan kita sebab hidayah dan bukan dari sebab ini pemusuhan. Allah menjadikan kita manusia-manusia yang menghidupkan akhlak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Selepas itu Allah mengatakan wattaqullah. Hendaklah kamu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Takwa kita telah membicarakan maknanya. Kita lihat dalam Al-Quran banyak ayat-ayat Allah memerintahkan kita untuk bertakwa kepadanya. Pada tiap-tiap minggu dalam khutbah wajib khatib mengatakan ittaqullah. Ini dalam mazhab Syafi'i wajib berwasiat dengan takwa. Jadi nasihat dari takwa ini dia adalah sesuatu yang harus diulang lagi dan lagi. Dia adalah perkara yang harus diulang lagi dan lagi. Apa sebabnya? Sebabnya kebiasaan kita manusia ini, kita sentiasa lupa. Manusia ini sifatnya adalah senang yang dilupa. Dan perkataan ini insan daripada nisyan. Yang ni kita dalam bahasa Arab ini bila kita mengatakan insan, dia asal daripada perkataan nisyan. Nisyan maksudnya lupa. Yang ni kita ada makhluk yang senang lupa. Itulah hakikat kita. Jadi kita memerlukan untuk mengingat satu dengan yang lain. Dan sebaik-baik peringatan adalah bertakwa kepada Allah, iaitu beriman kepadanya, melaksanakan perintahnya, meninggalkan segala larangannya. Wattaqullah innallaha syadidul iqab. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala sangat berat hukumannya. Yani hukuman Allah Subhanahu wa taala disifatkan sebagai syadid. Iqab ini maksudnya punishment. Hukuman. Allah Subhanahu wa taala hukumannya adalah syadid, yani keras. Bukan main-main. Apabila Allah Subhanahu wa taala mengenakan hukuman atas seseorang, maka dia adalah perkara yang sangat menyakitkan. Yani Allah Subhanahu wa taala dia yang menciptakan manusia, dia yang lebih mengetahui apakah jenis hukuman yang akan menyakiti manusia. Dan hukuman ini terbagi kepada dua bahagian. Kita ada hukuman di dunia dan hukuman di akhirat. Kadang-kadang Allah Subhanahu wa taala mengenakan hukuman kepada manusia di dunia dan Allah mengampunkan.
di akhirat. Kadang-kala di dunia Allah tidak mengenakan hukuman, tetapi na'udzubillah min zalik, di akhirat ini dikena hukuman. Kadang-kala di dunia kena hukuman, di akhirat pun kena hukuman. Jadi Allah Subhanahu wa taala kadang-kala mengenakan hukuman kepada manusia di dunia. Kadang-kala Allah Subhanahu wa taala mengenakan ini hukuman yang ini di akhirat. Seorang mukmin kadang-kala Allah Subhanahu wa taala mengenakan hukuman ke atasnya di dunia. Tetapi ini adalah hukuman untuk mengingatkannya. Sebagai misal, saya memberikan misal ya. Ini perkara juga penting kita nak kena faham. Kita nak kena faham Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kala ada orang dia melakukan dosa saja kena balak. Tapi ada orang yang dia melakukan dosa siang dan malam tak kena apa-apa. Tapi ada hamba Allah dia melakukan dosa kena cash terus. Dia melakukan maksiat terus kena balak. Melakukan maksiat terus kena balak. Bagaimana kita nak faham ini, keadaan ini? Ada orang bila dia melakukan maksiat, dia terus yang ini kena balak. Ini menunjukkan Allah sayang kepadanya. Maka balak ini turun untuk mengingatkan kepadanya, jangan melakukan maksiat lagi. Jadi orang seperti ini, kalau dia kena macam ini, dia akan takut, betul ke tidak? Dia akan menghindarkan dirinya daripada melakukan maksiat. Dan ini adalah kebaikan bagi dia. Tetapi ada sebagian orang dia melakukan maksiat yang siang malam yang tak kena apa-apa, bahkan dia lebih kaya pula. Ini bahaya ke tidak bahaya? Ini bahaya, ini lebih dahsyat. Ini adalah balak yang lebih dahsyat. Kenapa? Sebab ini akan melupakan dia akan Allah, tetapi akhirat ini dia akan kena. Ini dinamakan istidraj dalam Islam. Istidraj ini Allah bukakan pintu dunia kepada seseorang. Dia menyangkakan, Masya Allah, dia menyangkakan saya berada di syurga dunia, tapi ini neraka yang ini ke atasnya. Bila dia akan mengetahui, bila dia kembali kepada Allah, bila datang malaikat maut. Seperti Firaun. Firaun ini dia menyangkakan dia Tuhan terus, bukan syurga dunia, terus Tuhan. Dia dapat kerajaan Mesir. Sebab bila dia jadi raja, kerajaannya expand. Kerajaannya expand masuk ini kepada Palestin dan sebagainya. Sehingga yang ini dia mengatakan, nampaknya akulah yang Tuhan. Dia memerintahkan rakyatnya sembah kepadanya. Tapi bila datang maut, apa dia cakap? Al-Quran mengatakan ini kan. Bila datang maut, apa dia mengatakan? Dia mengatakan, sekarang ini aku beriman. Apabila dilihat malaikat maut, terus daripada dia mengatakan aku Tuhan, sekarang dia mengatakan aku beriman. Allah mengatakan ini sudah terlambat. Jadi ini adalah keadaan yang mana Allah memberikan kepada seseorang segala-galanya di dunia, tetapi Allah memberikan hukumannya di akhirat. Ada sebagian orang dia kenakan hukuman di dunia, tapi ke akhirat dia selamat. Ada orang yang misalnya kita lihat hidup susah dan sebagainya di dunia, tetapi di akhirat Allah mengampunkan segala dosanya atas sebab kesabarannya atas ujian Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita lihat apa saja yang berlaku, kita sebagai orang yang beriman, kita harus faham bagaimana keadaan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Apakah muamalat kita dengan Allah Subhanahu wa taala? Kita harus faham kita punya ikatan kita. Jenis apa yang ini ikatan kita? Saya ada kawan satu hamba Allah ni, saya ceritakan sikit ya. Dia apabila melakukan dosa terus kena balak sampai dia keliru. Lepas itu saya lihat kepada yang datang kepada saya. Saya lihat dari kepadanya, rupanya ahli keluarganya adalah keluarga para alim ulama. Yang ini maksudnya keturunannya. Ini juga kadang-kadang kita lihat ada orang ini kalau dia daripada keturunan yang baik, lebih lagi kalau macam dia punya ibu bapa ke ataupun datuknya, hatta keturunan yang ke atas, orang yang melakukan banyak kebaikan dan soleh dan ulama yang banyak membantu orang dan sebagainya, Allah jaga keturunan. Jadi barakah daripada ibu bapa dan datuk moyang ini menjadi sebab Allah Subhanahu wa taala menjaga keturunan. Bagaimana Allah menjaga keturunan? Ini keadaannya. Misal adalah begini. Apabila Allah Subhanahu wa taala menjaga seseorang, maka kita lihat dia, orang ini kalau dia melakukan maksiat tak sama dengan orang lain. Sebab bila dia melakukan maksiat terus dia kena ujian.
Tetapi bila dia kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala, segala urusannya semua yang baik. Ada orang ini dia seperti itu. Ada orang seperti itu. Sebab ini kita lihat kadang-kala Allah Subhanahu Wa Taala menjaga, memberikan ini penjagaan yang khas. Ini berlaku. Jadi kalau kita jumpa orang seperti ini, nasihat kita kepada mereka, mereka tidak ada cara lain. Mereka nak kena bertaubat sama juga dengan kita. Bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kembali kepada Allah. Segala yang ini masalah akan selesai. Ramai yang ni orang Islam yang mereka mungkin tidak mengetahui perkara ini. Mereka mengatakan saya masalah ini. Mereka tidak mengetahui penyelesaian bagi masalah mereka adalah dengan kembali kepada Allah. Miskin kita mengatakan. Kesian. Sebab kadang-kadang kita mengatakan awak insya-Allah awak kembali kepada Allah, lakukan salat yang 5 waktu. Jaga yang ni salat, jaga yang ni Al-Quran dan sebagainya. Allah akan selesaikan masalah. Ramai orang yang tak percaya zaman sekarang. Betul ke tidak? Sebab mereka menggunakan akal. Nampak tak? Keimanan ini kepada Allah Subhanahu Wa Taala kurang. Jadi apa berlaku? Bila tidak ada ini keyakinan ini atas perkara ini, maka susah ini nak selesaikan ini masalah. Tapi ada orang ini dia salah faham, dia menyangkakan tapi orang yang bukan Islam tak beriman, tapi dapat segala-galanya. Inilah satu perkara kita nak kena faham. Beza di antara orang Islam dengan orang yang bukan Islam. Saya pernah membicarakan perkara ini kan. Apa bezanya? Kenapa negeri Islam bila tak mengamalkan hukum Allah yang ni kena bala? Tapi negara yang bukan Islam melakukan maksiat siang dan malam, yang bukan Islam jadi kaya. Apa sebab? Kita lihat ini kadang kita lihat berlaku tsunami kan, zaman sekarang kan, berlaku tsunami, banjir. Negeri Islam. Kebanyakan dalam negeri orang Islam, gempa bumi. Kita lihat ini di kampung, satu kampung daripada orang Islam, ramai yang orang Islam ini meninggal. Baru-baru ini berlaku yang ini di negara jiran kita. Berlaku yang ini tsunami yang terbesar juga ini negara yang jiran kita. Gempa bumi. Ini apa volcano. Gunung api meletup. Macam-macam bala yang ini zaman sekarang. Orang Islam apabila melakukan maksiat dan lupa Allah, kena. Ini adalah tanda Allah sayang mereka. Yani Allah nak memberikan warning yang ini kepada mereka. Apabila maksiat maharajalela, bala daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang ini akan datang. Tetapi kalau kita lihat ini orang yang bukan Islam, mereka tempat-tempat mereka juga ini banyak maksiat, tapi tak pernah ada apa-apa yang ini gempa ke apa ke. Macam mana kita nak faham ini perkara ini? Bezanya kita mengatakan orang yang bukan Islam ada perjanjian dengan Allah. Manakala orang Islam ada perjanjian dengan Allah Subhanahu Taala. Orang yang bukan Islam tidak ada perjanjian dengan Allah. Itu bezanya. Jadi apabila kita ada perjanjian dengan Allah dan kita pecah perjanjian, kita nak kena siap. Betul ke tidak? Jadi kita semua ada perjanjian dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Apakah perjanjian kita, wahai jemaah sekalian, sebelum kita tutup ini majlis kita pada hari ini? Kita ulang kaji perjanjian kita. Kita punya kontrak dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana? Apakah perjanjian kita? Perjanjian kita adalah kalimah syahadah, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini adalah perjanjian kita kepada Allah. Kita bersaksi tidak ada Tuhan melainkan Allah, dan kita bersaksi Nabi Muhammad SAW adalah Rasulullah. Apabila kita mengatakan perjanjian ini, maka diwajibkan kita melaksanakan perintah Allah dan meninggalkan larangannya. Kalau kita tidak melakukannya, maka azab ini akan datang. Na'udzubillah min dzalik. Jadi azab ini boleh datang di dunia dan juga yakni di akhirat. Tapi mana lebih dahsyat, azab di dunia ataupun azab di akhirat? Akhirat. Azab ini di dunia tidak dapat dibayangkan ini dengan azab ini di akhirat. Kita berdoa kepada Allah agar Allah selamatkan kita daripada azab di dunia dan azab di akhirat. Seperti mana doa kita baca, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Yani ya Allah, berikanlah kami kebaikan di dunia, kebaikan di akhirat, dan selamatkan kami daripada azab api neraka. Itu lebih dahsyat daripada segala-galanya. Jadi insya-Allah ini kita berhenti di sini. Saya tak tahu kalau ada siapa yang ada soalan.
Boleh tanya insya-Allah. Ya. Itulah saya fikir ceramah mungkin dalam bahasa English, tapi dia bacaan dia punya manakib mungkin dalam bahasa Melayu. Ya. Tapi bagaimana mana satu lebih baik, English ke Melayu? Tapi English saya rasa ramai boleh faham kan? Ya. Iya di sini. Bukan. Besok kita dah buka dari sana ya. Untuk pengumuman jemaah sekalian. Besok kita dah solat Zuhur di sana. Jadi solat Zuhur yang pertama besok. Jadi besok solat subuh yang terakhir di sini. Tapi Zuhur kita di sana. Jadi kalau ada jemaah yang nak tengok ini masjid, boleh datang besok. Minggu depan, ya saya. Ya. Hari ni ya. Hari ni ya. Tengok macam mana insya-Allah. Tapi besok ya. Hari Khamis saya dekat sini. Jadi mulai besok masjid dah buka. Jadi kalau ada jemaah yang nak datang boleh insya-Allah. Cuma hari ni saya tak tahu keadaan macam mana, sebab tadi bila saya lalu masjid dengan cat. Dia tengah cat tu apa? Ya. Tapi saya dah masuk dah, saya dah tengok semua dah bagus. Minggu depan most probably saya mengatakan kita adakan kelas di sana. Sebab saya rasa kat sini pun dah tak sesuai nak adakan kelas saya rasa. Jadi insya-Allah saya akan confirmkan lagi insya-Allah minggu depan. Okay, kalau tidak ada apa-apa insya-Allah kita tutup ini dengan kita membacakan surah Al-Fatihah ila hadirat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.